Itu Liew. Dia pergi cari skru. Hari ni kita mau pasang itu flag holder. Flag holder. Sebab kita ada flag buloh TV, ada flag hardcore bagai semua kan. Flag club kita orang ke, flag gambar air dengan sing ke, nak pasang kat sini. Nanti kita nantikan flag stand tu dekat dia, flag holder tu. Nanti kalau dah ada, I tunjuk macam mana rupa dia. Baby ya? Kau isang. Oh, makan kena. Okey kah bos? Solid kah? Okey lah. Itu base macam mana? Oh, base solid lah. Ngam. Sini. Ambil kau. Dah siap dah. Ni nak naik boleh. Nak turun pun boleh. Simpan lah. Tapi just nice kot macam ni. Okay bos. Happy. Dah pulang lah. Actually yang ni macam ni, you boleh biar je. You tak payah nak buka pasang. You biar je. Kalau you tak nak pakai, flat ni you remove. Ni boleh simpan je, biar je. Tak payah nak buka pasang. Kalau batang kayu tu lagi murah lah. Tapi kerja dia banyak lah. And then pernah jadi pun even batang besi yang Mak Joy pakai tu, tu pun boleh patah sebab dia bawa laju kan. So pakai macam ni lah senang kot. So permanent lah situ. Kalau lain kali you jual motor ke apa ke, you nak simpan ke, you buka je dismantle. It's just screw and nuts je, senang. Boleh, kalau siapa berminat tu, boleh lah komen kat video ni. Nanti tinggalkan phone number, kita orang PM direct. Okay. Kalau tak nak pas, kalau orang yang tak ada top box ni, dia ada lagi satu jenis yang dia boleh pasang dekat apa, kat sini-sini ke. Janji ada tempat nut, ada tempat screw ke apa, you just combine je. Dan dia punya holder macam ni, dia ada flex stand. Susah pasang kan? Tak, senang pasang aja. 2 screw, 4 screw habis. Terima kasih ya. Okay. Thank you.
sudah tak kulihat. Kau yang dulu ku mau. Kadang ingat, kadang tidak. Bagaimana